Ya urut kok mana? Maaf ya, mulai awal itu saya macam gaya tuh na. Macam gamai itu dah macam tuh, beri pernah kanan awat sih. Asli? Kanan awat sih. Macam gaya ke macam na. Apa mama ke ramai mama rawat sih lah. Tadi duka kau tu balas kan yang kira bukan na. Kau tu gaya kat sana kau tu na. Ada. Usah. Jadi ada kira kal di puan mama ambu kau tu kan yang ni ke sini lah. Nah, ada urut ni, mau urut ni. Ada urut tak kaya mana? Nah. Eh, mau? Oh, jambu ni se, negi na nala apa? Nala puan, rupiah panas tu, rupiah tu tekak bila. Kawat dah? Abi dengar dah hati aku terus. Ah, kau hindra? Rambut kan ini. Kita ada urut kau bila rasa hati na ekat yang dengar. Urut dah sih terus pare. Eh, jiwit itu happy tuan. Hari ini sahala hari ini mengkadawa lembaga sih nak lewat mall panik studiya hari ini gelar kanan. Auru itu cari tahu kari tuan mukutnya. Mukutnya mahatai wakam ni dia mukutnya kebal ini dia mukutnya darun taking dat. Jam malam sahab kita ni memang tu malam sahab taking dat lah. Ah. Belok niang. Ah. Kita malam tu pak. Asal ni pun. Pintu kau tu ini. Oh. Nah, manual. Ah. Ini tu, ganda kami naasan ya, apa kat sini? Ah. Ikat si ganda itu lah, hiti denda. Ya kari hambo nado jiwat tenle. Nah, ni hiti kena denda dewa kala ini. Ah. Aurud deh kela, bisesing kala gila hambo nene. Nene. Palavi ni bata aurud deh, kederi pita aurud deh kadeh ini. Oh. Takka hatra pahdi le tina naya kan? Mungkin hambo kara. Oh, dua deh kadeh. Kira hiji apa naya, kau mati ganda itu. Biko hantar pindahan kerana, hantar pindahan kerana mana ada juga kalau nama. Kalau melihat pertunjukan, kalau nak bagi pertunjukan, kalau sama dia mama kita. Amat rasa ni sendiri kan tu. Hater? Sendiri lagi yang kita boleh kian tu. Nee, kian sendiri kan bulan kian. Isteri isteri kita bulan kian. Hari dah pada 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 kian tu. Kalau lagi tu. Oh. बड़ी क्या है लक्की आने दे क्या ने बहनी हाँ हाँ अरे क्या महामू ना अरे क्या माँ दाऊद सम्मला उड़ी हमला क्या ने कभी आ दूँगा हाँ हाँ साली वाला हमने हाँ अरे ऊपर देसिया खेलूँगा क्या कम ना देसिया अरे दाऊद सर देसिया कम ना देसिया ही बात तो क्या बुला फरारे duka yang deh, ini bicara kata apa duka yang deh. Kaya kau mana? Kaya itu nak kaya apa? Kalau lagi ya mampu memerlukan ni, aku tu suruh lagi ya, boleh tu yang lagi ya. Hah. Ibu anda lagi apa? Hah. Kalau lagi ya, boleh lagi ya. Aku tak kaya pun nak pun tu. Ah, ini kata kata kahab dah. Kaya loko tu kan dulu. Dah matak ke nawurud? Matak ke nawurud. Duka, ek. Me gathering, pita ini palevi ni nawurud tu dikata mah tu sen. Ada mana matak ke nawurud? Kau kira siapa kamu tu kan dah apa sama. Aur itu samaran naas aye kelakian? Oh, aur itu samaran naas aye. Itu orang kian kahat ari, kau mungkin batih utar kene ni kelak? Oh. Naga tera ni? Pita kau tuat? Kibat kau mungkin naas aye. Kalau dari matur dari mana hari, jangan dengar kita. Naas aye. Kau mungkin batih utar kene ni kelak kian? Oh, sah. Kau mungkin aur itu dosa meten? Hah? Aur itu dosa meten apa kau tu? Jangan dengar kian ni. क्या वो किरीबत कोकी बड़ा कौन है किला और उधर